Sejak beroperasi, drama Politikus dianggap sebagai media propaganda dari Malaysia yang suka memetik isu-isu dan perkembangan politik Indonesia. Jadi tidak heran jika 90% dari penonton drama Politikus adalah dari Indonesia. Jadi wajar dong kami fokus kepada apa yang ada di depan mata daripada menagih simpati kepada mereka yang tidak sudi, walau dari negara sendiri. Well, ini bukan baper, tapi memang realita yang kami hadapi. Sebelum ini, kalian pernah dengar perbandingan pilihan raya antara Indonesia dan Malaysia dan bagaimana tertinggalnya politik di Malaysia berbanding Indonesia disebabkan sistem di Malaysia yang representatif parliamentary dan sistem first past the post berbanding Indonesia yang presidensial dan proportionate representative. Namun sekarang bakal terjadi sebuah malapetaka yang dahsyat yang bakal menentukan nasib Malaysia. Sama ada terus mundur ditinggalkan Indonesia atau kembali maju dan berdiri sama tinggi dengan Indonesia dan negara-negara kebangkitan Asia yang lain. Inilah mother of all election. Pilihan raya kali ini is mother of all general election. Ketika ini, Naila, komposisi Dewan Rakyat itu tidak ada kerana sudah pun terbubar. Tapi apabila Perdana Menteri mengumumkan pembuburan Parlimen pada 10 Oktober yang lalu, kalau mau Anwar jadi Perdana Menteri, gaji Perdana Menteri dan menteri-menteri mesti dikurangkan jauh lebih rendah daripada sekarang. Yang bakal terjadi adalah pilihan raya umum ke-15 yang akan berlangsung pada 19 November 2022. Ini momentum besar untuk merubah apa yang menjadi tradisi selama ini. Dan kalian yang telah sedang dan terus setia dengan drama Politikus adalah orang yang paling beruntung. Kenapa? Kerana saat ini, ketika detik ini, kita sedang mencatat sebagai salah satu saksi hidup bagi sebuah perubahan politik melalui kotak ini, bailout box. Namun kenapa pilihan raya ke-15 pada 2022 ini adalah pilihan raya yang paling epik yang terjadi dalam sejarah Malaysia? Teruskan menonton sehingga selesai. Pertama, pilihan raya dalam musim banjir. Siapakah puncanya? Sudah pasti tidak lain tidak bukan orang ini, Ismail Sabri, Perdana Menteri Malaysia yang tersingkat dalam sejarah. Sejak dipilih pada 2021 yang lalu, apa yang dilakukan oleh Ismail Sabri? Beliau telah tunduk kepada desakan presiden partainya, Syed Hamidi dari Ponorogo dan Kulon Roko. Ayah saya dari Kulon Progo, Jogja. Ibu saya dari Ponorogo. Ya. Ponorogonya masih dialek Jawanya masih kental ya. Yang Jawi itu. Agar segera diadakan pilihan raya, walaupun tidak disenangi oleh rakyat. Ya pastilah karena musim banjir. Dan Zahid Hamidi masih ada kasus korupsi yang sedang dibicarakan di Mahkamah Malaysia. Zahid sebagai Presiden UMNO disokong oleh semua jentera partai dan termasuk bosku di penjara Kajang. Dan ini menjelaskan lain isu banjir, pilihan raya ini diadakan demi melepaskan kasus korupsi pemimpin UMNO. Akhirnya, Baginda Sultan yang di Pertuan Agong merestuinya sebelum berangkat ke England bertemu paman-pamannya pasca kemangkatan Queen Elizabeth. Jadi disebabkan Ismail Sabri selaku ketua eksekutif, yakni Dewan Rakyat, telah membubarkan parlimen di peringkat nasional, maka pilihan raya wajib diadakan untuk memilih anggota parlimen berjumlah 222 orang yang baru. Namun itu baru pilihan raya peringkat nasional. Jangan lupa Malaysia masih ada negeri-negeri atau provinsi. Bagaimana pula dengan negeri-negeri yang lain? Maka terjadinya alasan ketiga kenapa pilihan raya ke-15 ini yang paling epik, kerana ketidakseragaman dalam pilihan raya peringkat negeri dan nasional. Inilah perkara yang tidak pernah terjadi dalam sejarah. Ada negeri yang dibubarkan seperti Kedah, Perlis, Pahang.
ada yang tidak bubar parlimen, seperti Terengganu, Selangor, Pulau Pinang dan Kelantan. Ada yang tidak bubar parlimen, seperti negeri-negeri Pro Pakatan Harapan. Namun yang lain dari awal solid mengikut dendangan lagu Ismail Sabri untuk membubarkan Dewan Undangan Negeri, iaitu negeri Pahang, Perlis dan Perak. Tidak aneh kerana menteri besar bagi ketiga-tiga negeri ini adalah dari parti Ismail Sabri, Barisan Nasional dan UMNO. Keempat, pilihan raya ke-15 adalah akhir bagi dominasi politik orang tua. Kita pernah bahas sebelum ini dalam video-video lalu bahawa Malaysia dipenuhi oleh politikus tua, mulai dari Pakatan Harapan, Barisan Nasional, Perikatan Nasional, dan sudah pasti dari Gerakan Tanah Air yang dipimpin oleh seorang tua bernama Dr. Mahathir Mohamad berusia 97 tahun. Kalau lihat Jokowi 53 tahun jadi presiden. Halo, Jokowi mulu sih. Okeylah, kalau lihat calon presiden yang lain juga penuh dengan wajah-wajah baru kan? Itu dari sisi pilihan. Bagi pemilih pula lebih menyeramkan ketika pilihan yang ada tua-tua semuanya. Pemilih dalam PRU 15 ini sangat lain dari biasa. Pasalnya sejak 2020 terlaksananya undi 18 yang membolehkan usia pemilih paling awal sejak 18 tahun. Sebelum ini, usia awal pilihan pemilih adalah 21 tahun. Pasca pemilihan umum nanti, siapapun Perdana Menteri, koalisi mana yang akan membentuk pemerintahan, bakal berhadapan dengan generasi baru yang akan memulai celek politik gara-gara implementasi undi 18. Yang kelima, percubaan terakhir untuk Anwar Ibrahim. Calon Perdana Menteri terlama dalam sejarah, Anwar Ibrahim. Sementara dua calon Perdana Menteri dari Perikatan Nasional, Muhyiddin Yassin, dan Barisan Nasional, Ismail Sabri, pernah menjadi Perdana Menteri ketika pandemik. Namun bercerita tentang Anwar Ibrahim, sepertinya kita memerlukan satu video khusus. Tapi, to make it short, Anwar Ibrahim disebut-sebut selama ini sebagai pemimpin yang akan membawa Malaysia ke tingkat yang lebih tinggi kerana beliau pernah menjadi timbalan Perdana Menteri zaman Datuk Seri Dr. Mahathir Mohamad. Beliau dibayangi oleh Tun Mahathir. Ya, beliau memang tersangat luar biasa. Paling popular bukan hanya di Malaysia, malah seantero dunia. Yang paling terampil, punya track record yang baik dan wajah mungkin lebih ganteng berbanding yang lain. Namun pasca pemecatan Anwar Ibrahim 1998 dan terjadinya gelombang reformasi, drama penangkapan dan drama fitnah, popularitasnya sebetulnya berpindah dari diminati oleh pro pemerintah kepada pro oposisi. Semakin tahun semakin berkembang dengan satu lagi kasus Sodomi II, dan drama kontroversi Sodomi II itulah yang akhirnya menjerut kaki Anwar Ibrahim pada 2015 yang lalu, yang sedang semakin mara ke puncak kuasa. Jadi walaupun 2018 adalah kemenangan pertama partainya dan pakatan oposisi, Anwar Ibrahim masih dibayangi oleh mantan mentornya sekaligus ayahnya, iaitu Mahathir Mohamad. Ada yang mengatakan bahawa kemenangan Pakatan Harapan pada 2018 adalah kerana Mahathir. Padahal mereka lupa faktor Anwar yang sudah sejak awal meniti gelombang perubahan rakyat Malaysia. Apatah lagi yang menjatuhkannya dari awal juga adalah Mahathir Mohamad. Jadi Anwar dilihat masih gagal terus menjadi MO1 sehinggalah beliau mengalahkan Mahathir. Dan jika percubaan kali ini gagal juga dengan peningkatan usianya dan kemunculan hero-hero watak-watak baru politik Malaysia, ini kemungkinan adalah pilihan raya Anwar Ibrahim yang terakhir. Terbaru, Anwar Ibrahim mengumumkan akan bertanding di kawasan Tambun, dan ini akan kami ceritakan di lain video. Terima kasih dan teruskan share, like dan subscribe.